orang tengah mission. Dah tengah mission nak ambush si Din tu. Ini rakaman suara saja. Korang pun tak nampak. Sorry lah, lighter rosak satu. Lighter dalam plastik. Banyak lighter je. Okay, ni lighter dah okay. Ha, dah nampak muka, dah nampak muka, dah nampak muka. Nampak tak? Kita ni kat tepi lorong mana entah. Tak tahu lah, lorong-lorong kehidupan. Bahaya. Tapi hidup kita tak gelap macam ni lah. Tak. Tengok Allah, ada pula. Biasa lah, okay. Amat-amat, hilang. Tak apa, sekejap lagi kat sana. Cover. Lepas sikit. Kamu masih ada kan? Kamu nak spray kan? Wah, video aku dah hancur dah. Video mana? Video ni? Video, okay, fish dah. Love you, nah. Ambil. Aku dah hancur lah. Dahlah, elok. Ada longkang ke? Ni cabut ni? Wah, cabut. Long dah. Okay. Eh, dah rekod ke ni? Kejap. Dah rekod kan? Haa, dah. 1 minit. Itu dah okey lah ni. Dah rekod dah ni? Dah. Aduh. Shhh. Ah, dah orang dengar lah. Birthday to you. Happy birthday to you. Tiada. Kita balik dulu. Ni rekod kan? Siapa jalan? Tak apa, ini sambung. Close dulu. Kita balik. Dah mahal. Dah tutup. Macam motion kau tak ni? Ucapan. Cake birthday Jared. Apa ni? Oh, rosak. Ucapan. Bengong. Ucapan. Saya bagi pihak Din. Birthday siapa ni? Saya dah bagi pihak sangat. Bagi pihak Din. Ingin mengatakan bahawa esok raya. Dan raya apa? Birthday boy belum ucapan lah. Ucapan. Telefon 4S BB. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samsung Galaxy Tab. Sabarlah. Dia tengah bagi ucapan dah. Saya nak ucapkan. Kenapa macam tu? Aku ingin boleh cakap begitu. Alhamdulillah. Keadaan ilahi kerana dipanjangkan umur. Nanti saya bagi Umi tengok video ni pada muka kamu. Terima kasih Kak Umi, ayah yang dah membesarkan adik-adik, saudara-mara. Kawan-kawan. Snow. Cepat. Dia kena efek belakang, dia tak nampak muka Bobby. So nanti nampak macam ada snow kan. Dekat Iman, Bel, Mak Syafiq, Bobok, semua orang-orang. K-pop. Cepatlah ucapan. Ya Allah, aku yang basah. Terima kasih banyak-banyak. Azam. Azam nak buat apa? Dia nak diet. Belajar rajin-rajin. Ibu sebelah. Dengar cakap tu. Okay dah. Terima kasih. Ha, cepat. Nanti masuk kamera lah. Dah, jangan gaduh. Saya tak edit part ni nanti. Padam muka kamu semua. Bismillahirrahmanirrahim. Nak telur lah. Tak, kotor ni. Sekali lah. Tak apa. Birthday ni, bukan birthday I. Kenapa muka kau gatal? Ni video lah. Tak payah nak posing sangat lah. 6 juta. Yelah. Potong dulu dah. Dah. Mana? Ni. Okay. Oh, tangan.
Tangan Lala nak lentik. Kenapa? Amboi. Alah, Cik Salma. Saya budak jambu. Baik berit. Kan? Gila ni apa? Isu air. Isu apa air? Kepada saya kan Cik Naiman sebagai cameraman. Orang ni sebalik wedding. Kan? Ni. Tak tahu macam mana. Terima kasih. Cepatlah. Sikit ni. Ya Allah, rambut dia dah hijau. Tak nak lah ni. Bel. Tuan pegang kender. Masuk bel. Tak payah. Dah agak dah penipuan tu misalnya kalau aku. Buka hadiah dia yang yang pembalutnya sangat comel. Ada. Dan balutannya sangat huduh. Kreatif. Tak ada kreatif sangatlah saya balut. Sentak mak. Hobi yang balut. Comel kan? Comel kan? Saya balut okey dan saya buat kek kamu okey. Itu. Baby lagi. Cepatlah buka dia. Saya dah record ni. Melekitlah muka saya macam ni. Tahu tak apa? Kenapa ada benda ni? Mana dah datang? Tu spray. Allah anti po. Janganlah teruja sangat. Koyak je lah. Tak, tak payahlah. Cantik sangat. Tak payahlah kita orang balut gigi pun. Entah? Nak. Tak, tak payahlah sebab kat rumah ada lagi sekeping. Gila lah. Dah pus tu. Tak nampak. Kak buat. Boleh tengok sini. Bengong. Pakai. Sauk mah be. Muat tak. Kenapa anti dah makan seseorang ni? Marahnya aku. Marahnya aku yang rasa nak makan tadi. Kenapa dia dah potong dulu?